Saya rasa satu tak cukup ni. Saya rasa you kena curi and boleh curi juga. Haa, dua kan? Haa. So, macam mana kau nak curi? You will see distraction semua tu lah yang kita dah buat before. Okay. Okay, sekarang ni kita kena semaka spanner tu sampai kita punya sel tau. Maknanya kita kena... Oh. Okay. Hmm. Sekarang kita ada dekat dia ni. Ada satu sini. So, saya cakap maknanya you kena satu air satu aku. Okay. Sekejap, bukan ada satu je. Ada satu kat air ni. I rasa I distract mamat ni you ambil dekat air. Eh? Haa. Macam ni distract ni. Okay. Baik, you letak game. Lala. What do you want? Okay, dah ambil. Jadi sekarang ni... Okay, sekarang cik nak sembunyi dekat mana? Sebab dia check kan, kat kena check kan? I rasa you kena bagi dekat air spanner tu. Sekejap, ni apa? Bukan sikit. So, betul sebab. Could use this hatch. Oh, kena buka dalam situ. Daripada sini. Jadi kena masuk, kena keluar dulu. So, ha, tu cik, you kena bantu spanner tu ke air. Lepas tu nanti you keluar. Nanti pula I bagi dekat you pula lepas you. Haa, okey, okey, sekejap. Sekejap, ready. What do you need? Sekejap. Bagi kat dia hammer tu ke? Hammer mana? Ni ada sini hammer. Sekejap, macam ni. I rasa kalau you bagi, kalau you bagi hammer tu, maybe you dapat. Boleh minta tolong dia? Tak boleh, saya kena tolong dia banyak, saya kena distract kat guys tu. Okay, tanya-tanya. Okay, sekarang ni. Tunggu buat kerja. Okay, rasa you bagi air. Macam nak bagi? Tak boleh? Okay. Asalnya you yang kena keluar. Okay, bagi okay, aku keluar. So, confirm lah benda tu bukan kain. Tak, kena sabotage metal detector ni lah rasa. Tak, belakang ni, pergi belakang. Oh, okay. Tepi-tepi, okay. Sini. Kejap. I rasa sini. Kejap, bagi I cari. Ah, betul lah. Wait, let me try to sabotage first, okay? Okay, so I ambil keluar lah kan? Ah, cuba. Lepas tu kita kena balik sel tu ada. Oh, okay. Sel kat mana sini eh? Sekejap, dekat sini dia bunyi macam buka something. Mungkin tadi kalau macam air keluar, air boleh buat tu, you smuggle. Ah. Dia macam ada bending ways lah, focus to do. You nak buat macam ni ke kan, macam ni kan dekat belah sana kan? Ya, boleh. Cuba. Oh, ya, ada benda tu dah masuk air, okay. Betul lah kan? Yes, betul lah, banyak banyak option. So, dia ada macam dua cara untuk nak sabut, nak atau smuggle. Atau tiga lah dengan mamat yang the black guy yang I cakap dengan dia tu, mungkin I boleh curi. Okay. Rasa kat dia, kemanya dah game ni dia open to option lah. Bukan satu option je. Interesting. Menarik juga. Jadi kita adalah macam setiap each player, dia landing kita experience kan. Okay, rasa ni kita nak kena pasing-pasing lah. Sebab adik kat rasa tu. Mesti ada ni. Weh, glitch kamu. yes, mesti. Okay, now. I keluar dulu lah. Sebab barang tu dekat you kan. Dekat you lah. Nampak tu. Okay, you keluar dulu. Alright, so ada dekat lah. So, you kena letak somewhere. Dia duduk sini. You tunggu sini. Oh, ya. Yeah, tunggu sini, you keluar. Ya, air masuk. Tak kira air lagi. You know the drill. Alright. Pasing. Okay, nanti juga lagi. So yang ni ada satu lagi check.
Hey, hey. There's a problem. What is this? Let me show you. Oh, okay, you clock. No, no, what's going on? Okay, it's a fight going on. So, I'm not going to almost watch it. I'm going to take a look at the Let's go. Okay, okay. So, I done balik ke. Oops, ada guard lah depan tu. Okay, let's move. Tolong, tolong. Mana kan? Depan awak. There's our room. Oh, this is our room. Let's go. Oh, I think you can fast barang tukar air. Kenapa? Bukan, bukan. Bukan. Oh, tak payah. Masa tak payah apa ke? Kan tak nak buat, tukar masuk. Oh, tukar masuk ya. Yeah. Oh. Okay. Okay, nasib baik tak stres. Ah, she's watching. Alamak, barang tu nak dekat you. Betul. Okay, I see you gonna pass it to I. Yeah. Okay, tapi you duduk dekat tu dulu, I tunggu sini. Oi, tunggu dulu. Okay, tunggu. Help me sit. Dude, I cut, like, apa, tak ni. So, dia tengah check. Check. Tunggu tekan hat dia macam mana? I takut katul. Pass. Cuba you bagi. Pass. Okay. Alright. Alright. Oh, saya dia ni. Okay, lepas tu selamba je kan dekat tangan air yang pakai tu. Tak apa, pegang tu, tu ada check. Sekarang kita check bilik je, pas dekat air pula. Okay. Alah, tak payahlah check bilik aku. So, dia akan check kalau you simpan bang, apa orang yang situ dekat. Yelah, dia akan check, dia akan check simpan. Oh, shit, I suruh kamera. Haa, so dalam tandas tu? Wait, I tak nampak sekarang ni. Okay. Okay. Boleh boleh tak nampak tak nampak. Oh. Oh, okay. Stop jantung aku menggir ni. Hey baby, you go with my wife. Your wife. God, I missed you. I miss you too. Linda, I got a plan to get out of here. Good. What can I do? Don't worry. I got someone helping me in here. Who's that? His name is Vincent. Seems legit. Memang dia legit. Dia wujud kan? Trust heart. Okay, maknanya wife kita tak tahu lah. Wife kita, wife I. Wife you what? Wife kita. So, mungkin lah. But I'll find out. Okay. So. How's Alex? Well, it's been 6 months. He misses his father. Shit. I miss him. But me? Has he found out? No, no, listen. It's fine. Check that system to you, but me. Any trouble? Don't worry about that. He won't find us. And you're sure? Yeah. I got us a new place. We should be safe for now. Son of a bitch. Baby, baby, listen. We'll get through this. We just have to stay focused. Hey, hey. Nobody's coming for you. Maybe she just missed her bus. I'll wait some more. No more visitors are coming in today. You want to make a phone call, or you want to go back to yourself? I'd like to make a phone call, sir. Let's go.
Yeah. Carol, why aren't you here? Because I don't know. I'm expecting our baby. Please, we've talked about this. No, you've talked about this. I didn't even say it all. You're in prison. Gonna be out soon. Listen to me, Vincent. This isn't normal. Is this how you work with your child? No, but I need to take care of the Harvey situation. Carol, you know that he killed Gary. He was my family, my own brother. I know you miss him, but you can't bring him back. You're just gonna get yourself killed. Please, you know I have to do this. I can't believe you, Vincent. Hello? Do you hear my brother? There's a storm coming out. I did. Salvo, we'll leave tonight. I'm ready. Yeah. Just don't drop. Okay. Are you kidding me? You think I'll do this one yet? That's so bad. There's nothing. I'm not scared. Trust me, I sure hope.